Jangan lupa subscribe YouTube SifuFbAds channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini dalam SifuTalk saya bawakan seorang tetamu yang special yang akan berkongsi. Kita akan interview dia tentang pengalaman dia walaupun dia masih bekerja sebelum ni, sehinggalah dia buat full time business dia, business pakaian. Tak kala ramai orang yang business pakaian dia makin menurun, tapi alhamdulillah walaupun dia masih part time dapat result yang bagus dan sekarang ni dia dah berhenti kerja, still alhamdulillah result dia masih luar biasa. Okay, untuk kali ini tetamu kita adalah Encik Fazli dari fanpage Nizano Exclusive. Nizano Exclusive. Okay, apa produk yang dijual oleh Fazli? Okay, tudung yang macam mana tu? Okay, basically kepakaran kami adalah untuk membantu dan mencantikkan para wanita, ibu-ibu serta suri rumah atau kakak-kakak untuk tampil cantik, bergaya dan rasa rare dengan instant shawl anti kedut custom printed. Instant shawl anti kedut printed. So detail produknya. Yeah. So adakah anda belajar sesuatu untuk be different, kita kena specific produk kita. So adakah itu membantu business Tuan Fazli dalam social media? To be honest, sangat membantu. Bila mana kita ada something yang berbeza daripada orang lain, okay, produk tu akan membuatkan kita menjadi sesuatu yang ada tarikan berbeza daripada orang lain, because tudung ni adalah tudung adalah something yang sangat common, so orang boleh pergi di mana-mana. So bila kita ada something different, so bila kita produk kita ni orang lain pun jual, kita kena ada something yang different, yang unik, yang memberi value tambahan, iaitu apa tu tadi? Custom printed anti kedut. Itu contoh. Itu adalah value yang diberikan kepada pengguna. Okey, boleh Fazli ceritakan bagaimana Fazli bermula bisnes ni? Sebelum ni kerja apa? Okey. Okey, basically sebelum ni saya merupakan seorang oil and gas engineer. So siapa-siapa yang engineer tu boleh contohi Fazli ni. Okay, teruskan. Okay. Saya bekerja dah lebih dalam 13 tahun. 13 tahun? Umur berapa sebenarnya? Basically umur muda ni. Okay. Dalam 30-an. 13 tahun. Mesti gaji dah besar berpuluh ribu ni. Lebih kurang, tapi memilih untuk membuat bisnes juga. So apa yang menyebabkan Fazli membuat bisnes walaupun ada kerja yang bagus, ada income yang bagus? Reason utama saya pilih untuk buat bisnes because saya rasa saya ada something yang saya tak cukup lagi dalam kehidupan saya. Okay. Which is saya punya big why where untuk saya ada banyak commitment dan satu untuk bantu sendiri. Walaupun gaji yang banyak pada masa itu, tapi masih tak cukup basically. And then lagi satu, apa yang membuatkan saya nak lagi adalah sebab saya minat dalam bisnes ni. Okay, sebab minat. So kalau tak buat minat, tak jadi juga. Tapi ada orang dia start mulakan bisnes, dia tak minat tapi terpaksa. Macam saya sendiri, saya juga mulakan bisnes sebagai seorang kaki tangan awam, makan gaji. Tapi saya buat sebab terpaksa, disebabkan desakan ekonomi. Saya buat sehinggalah 2 tahun lebih kurang saya buat decision untuk full time. Bolehkah Fazli kongsikan tip bagaimana nak dari part time tadi tukar pada full time? Mungkin ada tips ataupun pengalaman daripada Fazli sendiri yang boleh dikongsikan kepada penonton kita lah. Jadi untuk buat part time business adalah sangat susah. Saya rasa saya pun tahu. Something yang kita kena extraordinary daripada orang biasa. Okay. Yang mana siang ni kita bekerja and then malam kita, ini saya punya pengalaman. So malam kita terpaksa berpulas untuk siapkan konten kita, and then kita terpaksa kurangkan kita punya masa tidur kita, and then kita terpaksa lebihkan keseluruhan aktiviti kita kepada untuk bisnes. So, itu yang membuatkan something yang orang lain terpaksa, saya rasa orang lain pun kena jadi somebody untuk tapi adakah ada tips lah yang boleh dikongsikan? Kita ni nak berhenti saja risiko juga, bahaya. Adakah sale tu dah konsisten ke, ada saving ke? Ya. Tips yang pertama adalah kita kena ada saving yang cukup. Saving yang cukup. Basically macam mana nak kira saving tu? Saving tu berapa bulan? Okey, ini tips juga yang basically saya dapat daripada Sifu, where kita kena make sure that 6 bulan kita punya, paling kurang 6 bulan. 6 bulan. Yang terbaik 2 tahun sebenarnya. Oh, okay. Yang mana kalau kita tak ada apa-apa, tak ada income lah, business kita boleh cover kita punya kehidupan. Okey, lagi dan lagi satu, kita kena ada ilmu yang cukup. Ilmu yang cukup, tapi ilmu tak pernah cukup. Maksudnya ada ilmu yang kita boleh run bisnes kita. Kalau kita buat sesuatu berhenti membuta tuli, so bahayanya kita boleh tersungkur, kita jatuh. Tak ada ilmu. Kalau contohlah ada orang dia sanggup buat loan, sebagai contoh, dia buat bisnes dan dia berhenti kerja. So itu sangat-sangat bahaya, yang mana ilmu pun tak ada. Antara yang paling silap besar adalah keluarkan duit, buat loan sebagai contoh, untuk stok barang, kerana tak tahu macam mana marketing. Ilmu yang paling penting adalah ilmu marketing. Betul. Tak ada barang pun boleh jual barang orang lain. Betul. So, itu yang kedua, ilmu. Yang ketiga adalah tawakal. Kita berbalik kepada kita punya source. Betul. Bila kita jauh, kita buat, kita usaha, dan kita tawakal dengan Allah supaya Allah bantu kita balik. Ya, betul. Saya juga pernah beragu-ragu nak berhenti kerja ataupun tidak. Saya minta petunjuk kepada Allah, so solat istiqamah, dan alhamdulillah saya dapat satu petunjuk yang lebih jelas yang membuatkan saya confident untuk buat bisnes. Dan satu lagi adalah sokongan daripada rakan-rakan, family, kawan-kawan. Kena ada dalam circle yang bagus, because kalau circle tu tak dapat memahami kita, and then kita akan rasa down. Kalau kita berada dalam circle yang mungkin tak support kita, yang mungkin tak buat bisnes, mungkin mereka mak rempit, mungkin mereka adalah orang yang suka kutuk orang. Adakah ada efek pada bisnes? Definitely, because mereka tak faham kita sebagai orang yang buat bisnes. Because diorang, contoh kalau kita berkumpul dengan contohlah geng-geng mak rempit, so diorang just fikir nak merempit saja. Bila kita buat bisnes, jadi kita nak fikir macam mana nak buat duit. Okay. So that's dua benda yang berbeza. Jadi itu memang akan efek kita. So saya yakin dalam bisnes ni pasti Fazli ada satu sebab utama lah. Mungkin isteri ke, mungkin mak ke, yang membuatkan Fazli betul-betul nak buat bisnes sampai kan sanggup berhenti kerja. To be honest, saya rasa sebenarnya saya nak bantu family saya lah. Dia agak feeling, actually a big feeling lah, because saya rasa kalau saya tak dapat bagi kehidupan yang baik untuk family dan anak-anak saya, ataupun family saya, which is ibu dan bapa saya yang tak bantu saya selama ini, saya rasa macam saya useless. Saya anak yang tak, walaupun dah kerja bagus tapi masih tak cukup. Betul. Okay. So yang paling utama siapa? Adakah ayah ke, ibu ke, mungkin anak-anak? Of course, yang pertama adalah ibu saya lah, ibu, and then kedua isteri dan anak-anak. So itu yang antara, dan of course bapa dan family. Itu yang membuatkan saya rasa lebih bersemangat untuk buat bisnes. Okay. So dari situ memilih produk pakaian iaitu tudung. So bagaimana datang idea buat bisnes tudung tu sebenarnya? Yang best. Because sebenarnya ini start bila mana saya start balik dari Malaysia, kerja di Australia, and then saya balik di Malaysia, and then pada masa tu because of duit tengah banyak, and then bila duit tengah banyak saya tak work, saya tak bekerja. Okay. And then saya fikir saya buat bisnes pilih siapa yang paling senang pada masa tu. So saya tengok, saya terlentak salah satu dalam satu post masa tu, kalau tak salah saya lah, post marshmallow. Okay. Post marshmallow dari SifuFbAds lah. Dari SifuFbAds kan. Lalu email ke, blog ke? Itu masa tu di Facebook. Di Facebook. Okay. Jadi bila itu yang terdetik yang first kan, kenapa kan cantik lah telur ni. Jadi saya balik, saya bincang dengan wife. Okay. Why not kita try buat bisnes tudung. Sebab saya tengok dia marshmallow ni buat mudah saja, macam menarik lah. Okay. So, jadi itu yang kita start try buat bisnes tudung. Pada masa itu kita buat dalam tak banyak pun, dalam 20 live. Okay. Kita start run test. Okay. Jadi kita try pada masa itu pun kita try lah jual dekat Facebook. Kita buat passion pun belajar sendiri, because saya ada sedikit ilmu tentang komputer. Okay. Saya buat sendiri dan lepas tu kita start jual. Saya start jual dan tak laku. Jadi first place. Tapi lepas tu saya start belajar. Dan yang the best thing, pertama saya jumpa siapa seorang ni, nama dia Jamal. Jamal ni siapa ni? And then bila Google and then nampak, sebab banyak info-info yang menarik dalam, kalau tak salah saya tu masa tu blog. Okay. Saya baca kat blog saja. Baca kat blog. Walaupun sebelum tu dah tengok dekat Facebook. Ya. Yeah. Kemudian baca kat blog lah. Kat blog. Okay. And then start pada blog tu yang menarik, where saya start dig lagi dalam. And then saya belajar secara percuma lah. Belajar percuma. Tips-tips yang ada dalam blog SifuFbAds tu. Ya, betul. Itu yang langkah pertama yang trigger saya untuk dalam online marketing. So jadi lepas tu bila jumpa SifuFbAds dekat situ, then saya start belajar buat sendiri lah. Okay. And then alhamdulillah saya dapat jual habiskan yang balance saya tadi, yang 20 lah yang tadi tu. Then masa tu ini rasanya macam tak cukup ni kan, belajar lagi. So betul belajar lebih lanjut lah dengan SifuFbAds. Dan kenaikan dia bagaimana? Kenaikan berlaku sehingga membuatkan berhenti bekerja. Kenaikan yang agak drastik daripada permulaan sebelum dan selepas. Sebelum tu dengan kita tengok kuantiti sajalah. Okay. Dan kuantiti daripada of course daripada 20 kita naik 20 live. Mula 20 live sebulan. 20 live sebulan. Kita start dengan 20 live. Lepas tu kita berjaya dan kita dan naik ke 200 live. Sebab dah confident. Lepas tu bila kita datang kelas, masa tu saya ingat saya check ada satu kelas lah, ada satu seminar. And then after that dia go for 2000 live. 2000 live. Dari 20 jadi 200 pernah jadi 2000 live. Sebab kita naikkan 10 kali ganda. Dan paling tinggi sebulan boleh cecah berapa live? Paling tinggi kita pernah pergi dalam 15,000 live. 15,000 live bulan puasa ke? Bulan actually kita based on quarter tu macam musim puasa. Musim puasa lah, okay. Boleh cecah 15,000 eh. So alhamdulillah, sehinggalah membuat susah untuk putih bekerja. Yeah. Okay, bila dah konsisten. So sebenarnya Fazli confident bila result tu dah makin bagus. Betul. So lebih confident untuk berhenti kerja. Betul. Dan savings ni memang dah ada. Save pula dah makin naik. Betul. Okay. Dan dalam banyak-banyak strategi marketing, saya nampak Fazli antara student at SifuFbAds yang fokus tentang content marketing. Macam orang kadang-kadang tertanya-tanya, macam mana nak buat content marketing untuk produk pakaian? So bagaimana Fazli dapat idea buat content marketing untuk produk pakaian? Ada buat research ke? Ya, untuk produk pakaian, tak kisahlah sama ada baju, tudung ataupun jubah. Tapi kita kena apa yang for Nizano Exclusive, apa yang kita buat, kita buat research, kita tanya customer dulu melalui survey. Apa yang saya boleh share sikit kat sini adalah kita kena validate customer yang mana yang dah beli dengan kita. Lagi mudah. Okay. Sebab maksudnya kita dapatkan orang yang dah membeli, so kita tanya sebab apa dia suka. And then lagi satu, apa lagi yang kita boleh baiki dengan design kita sekarang. Itu yang akan membuatkan kita trigger untuk buat. Berapa banyak soalan tu diberikan kepada pembeli? Normally kita buat kurang daripada 10. Saya memang ajar bawah 10 kan. Okey. Kalau banyak sangat orang malas nak jawab. So dari survey tu dapatlah pattern ataupun isu-isu audiens yang dapat diselesaikan oleh produk Nizano. Betul. Dan secara tak langsung dari situ Fazli wujudkan content marketing. Betul. Boleh share satu tajuk content marketing yang dikongsikan? Yang paling berkesan adalah tips untuk bagaimana tips untuk pakai tudung untuk muka bulat. Tips bagaimana untuk pakai tudung wanita yang bermuka bulat. Tapi gambar tu guna gambar model yang guna produk ni lah. Ya, betul. Okay? Sebab perempuan paling takut untuk nampak muka dia bulat. Jadi itu yang itu isu audiens sebenarnya. Tapi sekarang ni dah bongkar rahsia, tak apa tu. Tak ada masalah. Ada banyak lagi konten ada. So sebenarnya macam mana kita nak dapat konten marketing ni? Ideanya adalah kita research, kita survey, betul. So dari situlah kita dapat apa benda yang kita nak kongsikan. Dan secara tak langsung orang yang rasa mukanya bulat tu dia automatic respon. Betul. Tanpa kita menjual dia membeli, betul? Betul. Ramai yang PM, ramai yang masuk website untuk membeli. Ya, betul. Okey. Jadi dari segi cost marketing, bila buat FBR tu dia lebih murah macam ni. Definitely. Because bila kita buat content marketing ni, kita perlu ingat yang of course kita nak buat sale, tapi because content ni kita in terms of sharing dan cost marketing tu kita akan nampak akan jadi agak turun, agak murah lah, sebab orang share, orang tag kawan dia muka bulat. Betul. Mungkin the point is sharing tu yang membuatkan key. Inilah antara cara marketing pada masa sekarang yang membuat kita different berbanding kompetitor. Betul. Tadi different produk, betul. Sekarang ni different dari segi strategi marketing. Betul. Bila kita banyak memberi, insya-Allah kita banyak menerima kembali. So ada lagi tak tips yang ataupun contoh yang digunakan oleh Fazli yang membuatkan konten tu lebih banyak orang sharing, lebih banyak orang bertanya dan lebih ramai orang membeli? Okey, yang saya nampak mungkin saya share sebongkarkan sikit. Okey. Saya sebongkarkan sikit sebab untuk dapatkan konten yang bagus, kita kena ada gambar yang berkaitan dengan subjek tips yang kita berikan. Sebab kalau gambar tu tak relate dengan tips yang kita ceritakan, maknanya tak matching. Orang nak, the point is orang nak klik dan baca kita punya konten sampai habis. Itu yang saya rasa memberikan impact based on saya punya strategi lah. So kadang-kadang orang tak ada idea nak buat content marketing, tapi Fazli dah buat banyak content marketing buat. Saya rasa dah lebih daripada 30 yang saya buat. Lebih 30? Saya jumpa ramai orang yang meniaga pakaian, saya tak tahu lah nak marketing pasal apa pakaian ni. Contohnya seperti yang digunakan oleh Fazli, bentuk muka lagi. Bentuk muka, lepas tu paling simple pun kita tengok apa yang orang suka beli. Contoh paling terbaru sekejap saya boleh share is pemilihan warna gelap untuk tudung anda. Pemilihan gelap, warna-warna, contoh warna hitam, warna coklat. Cara memilih warna saja. Yang gelap saja. So itu pun menggunakan content marketing. Content marketing dan kita buat ads juga kita. Dari situ pun ramai pelanggan. Ramai pelanggan. Because untuk setiap koleksi kita akan buat content marketing. Itu okay, dekat gambar tu adalah nama produk tu, design dia pun. Ya. Yeah. Detail produk tu macam mana nak beritahu? Detail produk normally kita akan bawa dia pergi ke website. Dan sekarang ni ada teknik terbaru yang kita bawa dia pergi ke Canvas page. So maksudnya link kan, integrate kan. So kita tak boleh nak cerita detail kat situ sebab dia bersifat content marketing. So apa yang kita boleh buat, kita boleh tarik ke WhatsApp ke, tarik ke website ke, tarik ke post yang khusus untuk design tu sebagai contoh. Okay, itulah yang dikongsikan oleh Fazli tentang content marketing. So mungkin ada tips tambahan untuk mereka yang mungkin nak buat content marketing. Okay, adakah content marketing is king right now untuk rakan-rakan di luar? Content marketing 2018 adalah zaman untuk kita buat content marketing, bukan untuk hard sell, untuk niche pakaian, because semua orang sama. Kalau kita buat asal, then agak slow. Jadi untuk buat content marketing, tips yang paling utama adalah kita buat research. Because without research, you takkan dapat satu konten yang apa yang orang nak. Kita nak bagi satu konten yang apa yang customer kita nak. Okay. Mungkin kami berbeza, ataupun anda di luar sana berbeza dengan customer anda. Okay. Jadi itu yang. So harapan sales pada bulan Ramadan pada 2018 macam mana? Target 20 live terjual hari itu 15,000. Untuk tahun ni pula berapa lagi? Kita target tahun ni naik kepada dalam 25,000. Sebab kita ada banyak distribution channel sekarang ni. So ada akan melibatkan agent-agent juga. Agent kita ada, kita hantar ke vendor kita, kita ada. Itulah strategi-strategi marketing. Tapi yang paling utama digunakan oleh Fazli adalah content marketing. So ada banyak strategi marketing, tapi anda kena consider, pertimbangkan untuk masukkan content marketing dalam strategi pemasaran anda. Okey, sekian saja. Terima kasih untuk anda menonton. Terima kasih Fazli di atas kongsian tentang content marketing. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel SifuFbAds. Okey, jangan lupa tekan button subscribe dan jangan lupa follow kita juga di SoundCloud untuk anda dapatkan tips-tips melalui audio-audio yang kita update setiap masa, yang mana anda boleh dengar di kereta, sewaktu drive balik kampung ke, waktu balik kerja ke, di mana-mana saja, insya-Allah, supaya anda lebih banyak dapat manfaat dari perkongsian. Percuma pun tak nak rugi. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.